avoid. Dan juga Cameron Highland. This is our first. First apa? First. Ada kita di mana? Dia daripada Kota Damansara, dia silap. Kota. Tak ada harga aku. Najwa, what did you get for your breakfast? I'm having nasi lemak from Kenny Rogers and I got 30% off. Oh really? Yes. Kamu yang beli tu tanya. Iqbal, what did you get for your breakfast? Cheese. Macaroni cheese. Macaroni cheese. Ini Ainur. Not any feeling, I know. Makan dengan sedapnya. Okay, first stop kita di mana? Kellie Castle. Okay, ni adalah perhentian pertama kami, yaitu Kellie Castle. Nah, kita jumpa kawan saya dulu. Okay. You belong me. You belong. Is that video? Yes, this is your video. Dah. Jom. Torang pun garuk. Ibu. Oh my goodness! Ada buaya lah. Ada buaya lah. Enman. Betul-betul. Buaya darat. Buaya darat. Ah, ni penyanyi lagu nasyid. Nih. Ni penyanyi lagu nasyid. Betina. Yelah, kuda-kuda. Kuat yang betina. Menunjukkan waktu pukul 1:30. So, agak panas eh. Aduh, habis. Dana buat apa? Okay, ini adalah kali kedua saya datang sini. Tapi lain orang. Pak, jap. Kena suruh jadi fotografer. Dia memang star. So, malam ni nak cuma kata dia nak datang. Yeah, so we're going to send her with 5 cameras. Kita orang akan tunggu kat depan tu. Yes. Okay, nanti kan. Keyboard. Tentu kan? Kenapa mesti selalu dibantu? Kita nak buat gini je. Adalah. Jom. Okay, so sekarang ni kita ada berada dekat bakal ni. Okay dah. Ni semua anak-anak Ribena. Ni bapa kepada anak-anak. We made it, guys. Yes. Negaraku, negara. Ini adalah tempat tertinggi di, paling tinggi di apa? Malaysia. Okay, guys. Sekarang baru ada Kellie Castle vlog, so you guys yang in love tu bolehlah abadikan cerita korang di sini. Banda. Okay, let's see. Dia tak ada yang keluar dari situ. Oh, ni siapa dia tahu? Zion and Angel. Kena boleh kuatnya. Maybe she just drop from the sky. Ke sana ikut belakang. Oh, ni Marina. Ni dah hilang, so dia tak sedia ni. Nampak? Nama dia pun tak nampak. So, maybe won't last long. Okay, and then I am JBJT. Ni cok sendiri. No. Patih tu. Ah, ni boleh lah. Sakiva love tan... Three love triangle. Sakiva love Tanusha love Shamini. Choose one. Okay, jom kita balik. Jom balik. Okay, Kellie Castle sudah siap. Let's go to the next stop. Guys. Panas. Panas. Okay. Sekarang Kellie Castle sudah settle. Okay. Seterusnya kita mau ke gunung lah. Jangan panas.